Okey, bab kata orang Kelate, dia cakap jauh nate. Muka je udoh lah. Eh, saya Syami cakap nate tu puji. Saya Syami tipu saya. Saya, mu memang nate. I'm gonna do this for the vlog. So guys, let's go. Okay, back on. Back on. Ni back Amir. Back on mana? Back on. Pergi Kelantan kosong guys. Tara. Habis tu kau nak pakai apa nanti sana? Nak share? Aku tak nak share dia. Tak nak share dia. Amir, boleh kan? Share. Dalam hidup ni ada benda yang boleh kita kongsi. Kau nak apa? Aku bagi, boleh? Boleh. Spender. Spender tak boleh sebab limited edition. Kenapa? Aku beli yang kulit. Kalau Kelantan, Natal tu puji. Natal tu puji? Haa, puji. Aku duduk Natal Fatih lah, Natal. Natal. Eh, Natal tadi? Natal. Beruk, waluh. Beruk tak boleh. Korang semua yang komboi ni semua makan semua tanggung tau. Jadi, makan tanggung. Makan tanggung merah cangkung. Makan tanggung merah cangkung. Macam pergi pasar raya lah. Apa dia? Makan tanggung. Makan tanggung. Hati, mana favorite kau Hati? Lah, tak ada favorite aku dah habis. Kau tahu mana favorite aku? Mana? Kau. Sini. Untuk konten tu. Untuk konten. Semalam sampai tak dapat tengok kan. Sebab gelap sangat. Ni dah terang sikit lah. Pukul 6:30. Jap turun. Morning person check. Morning person. Morning person. Ting. Lepas kena gegar warning. Baru nak jadi warning person. Morning person check. Morning person check. Teh, morning person check. Ting. Morning person check. Ting. Morning person check. Abang. Ting. Jangan duduk depan. Morning person check. Morning person check. Baik balik flight. Baik okay lah flight. Awak jumpa flight bang. Bang, mak aku cakap flight. Mak aku cakap flight. Okey tak flight tu sengit tak? Mak aku tanya. Tak sengit. Aku duduk belakang eh. Siapa nak kepala? Jadi yang baik. Tak boleh. Baik tak boleh. Baik Miro tak boleh. Sana. Okey, bab kata orang Kelate, dia cakap jauh nate. Muka je udoh lah. Eh, saya Syami cakap nate tu puji. Saya Syami tipu saya. AS yang keluarkan statement tadi adalah perjalanan kapal terbang paling lambat pernah diorang buat. Kenapa? Sebab Iqbal. Bukan. Jahat siapa. Jahat. Iqbal jahat Iqbal. Tengok dia. Semalam Iqbal beli tiket flight yang semua sama spesies macam dia. Boleh tak? Tengok kan? Oh, kena juga kan? Boleh? Boleh. 1, 2, 3, 4. Tayar bas berpusing-pusing. Pusing-pusing. Tayar bas berpusing-pusing. Sepanjang hari. Semua berkawan. What? Ada dalam bi berdoa. Okay, lagu Max yang paling di apa? Yang paling golongan Max malu ah. Berapa? Berapa? Nah, Nah. Tak saja buat busy, tak busy pun. Saja buat busy. Berapa dari 10? 10 ah, 10. Saja buat busy. Tak busy pun. Berasa dia nak habis dah. Berasa dia pun nak habis dah. Dah habis dah. Oh, nampak? Oh, tengok apa? Tengok vlog saya kat mana? Dekat YouTube. Awak tengok dekat mana? Dekat mana? Dekat YouTube. Yelah, awak tengok dekat mana? Dekat rumah. Dekat TV? Haa. 3 kali? Ni apa dah? Ni apa? Ha? Ni apa? Ha. Ni pakcik kau. Bodoh. Abang. Nak. Kau dah koyak ke nak panggil orang macam tu kan? Kadang-kadang. Dia sumpah dah koyak tu, dia dah koyak tu. Kau dah koyak tu dah. Kau penat ke? Dia motok kena bagi. Jap. Bang, buat apa bang?
Bang nak pergi mana bang? Baru balik kerja. Ngecat. Mana ni? Masa pencarian. So we are done. Jangan cakap bodoh lah padang, bateri aku lah. Ya Allah, apa bang kau ni dah tak boleh gurau sekarang. Jangan ambut pendek. Bagi balik Uzari yang lama, bodoh. Uzari yang baru bawa tak best. Dia baru macam bodoh. Baru tak best. Dah lah, ambut pendek, orang pun pendek. No. Jadi aku tak pendek akal lah. Okay, kita akan pergi mana orang cakap? Kalau aku bodoh nak bagi cikgu sial. Cakap yang bodoh.